Okay. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang. Okay. Selamat kembali para peserta kita, siapa-siapa yang dah join kita pagi tadi. Okay. Uh, saya nak ucapkan selamat datang ke Virtual Symposium on Science Education 2020. Saya Mary Ann daripada Utah. So bersama-sama kita petang ni adalah um, Cikgu Wan Azrina Muhammad Zaki daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Kubang Kerian dan pada petang ini Cikgu Azrina akan berkongsi mengenai inovasi STEM food for thought versus food safe tanks. Safe tank, sorry. Okay, okay. Sedikit mengenai Cikgu Azrina petang ini yang saya nak kongsikan. Beliau merupakan guru cemerlang matematik, guru penyelaras bestari, Microsoft Innovative Educator Expert pemenang World Largest Lesson dan Plate of Pioneers Award 2019. Ha, tahniah cikgu. So tanpa melengahkan masa, saya nak serahkan sesi petang ini kepada cikgu Azlina. Silakan cikgu. Okey, terima kasih uh, Puan Mary Ann. Okay. Assalamualaikum warahmatullah And a very good evening lah Kepada semua uh, Peserta yang Bersama saya dalam sesi webinar Pada petang ini okay. uh, Yang pertama sekali saya ingin mengucapkan uh, Ribuan terima kasih lah Kepada uh, semua Penganjur uh, EKLESF pada tahun 2020 ini uh, Termasuk juga pihak uh, Kementerian uh, Pendidikan Malaysia Uh, yang telah memberi saya peluanglah untuk uh, bersama-sama dalam uh, EKLESF pada tahun ini. Okey, kita terus kepada sesi perkongsian saya. Okey jadi uh, hari ini saya akan membuat uh, sedikit perkongsian inovasi tentang inovasi STEM berkait dengan uh, dua projek saya uh, iaitu Food Fotop dan uh, dengan dan Food Safe Tank lah. Uh, jadi uh, sebelum uh, kita tengok apa dia Food Fotop ni dan apa dia Food Safe Tank uh, saya perkenalkan dulu diri saya. Saya adalah uh, Cikgu Wan Azrina uh, Muhammad Zuki Daripada SMK Kubang Krian, ya, sebagaimana yang telah diperkenalkan oleh Puan Mary Ann tadi, dan saya sebenarnya uh, adalah guru uh, cemerlang matematik. Uh, guru cemerlang matematik ini sebab saya mengajar met subjek matematik sejak di posting uh, sejak awal, awal posting pada tahun 2002. Okay, sebenarnya saya punya option uh, adalah uh, kimia dengan fizik. Okay, jadi uh, kita terus Okey. Siapa saya? Sebenarnya uh, saya ni um, adalah guru guru biasa saja. Uh, kalau ikutkan uh, saya adalah guru biasa yang uh, sentiasa mahu pelajar saya menjadi luar biasa. Kalau boleh uh, saya nak pelajar saya tu jadi lebih hebatlah uh, daripada saya sejak eh saya ada technical error. Sekejap. Okey, boleh nampak siaran. Eh. Okey, uh, saya mahu pelajar saya uh, kalau uh, kalau dalam kelas saya uh, kan biasa kita dalam classroom ada dinding kan. Jadi saya nak kalau boleh pelajar saya pecahkan dinding tu uh, simbolik dia lah pecahkan dinding tu uh, keluar daripada kelas tu terbang uh, tengok dunia luar dan kemudian balik semula dan bawa balik segala pengalaman dan ilmu untuk mereka kongsi dengan rakan-rakan yang lain. Okey itu adalah hasrat lah dan saya rasa saya adalah seorang guru yang sangat passion yang sangat uh, nak tengok kemenjadian pelajar saya. Okey yang seterusnya next slide kita tengok siapa pelajar saya. Okey sebenarnya uh, saya sentiasa melihat Pelajar saya ni dalam uh, dua view. Yang pertama, uh, saya akan lihat pelajar ini sebagai anak-anak saya. Jadi sebagai seorang anak, uh, pelajar tadi pada saya dia perlu diberitahu, uh, perlu digalakkan, perlu dibimbing dan uh, perlu diberi sokongan. Okay? Dan yang kedua, saya sentiasa melihat uh, pelajar saya sebagai rakan. Kenapa saya suka melihat uh, dan menganggap mereka sebagai rakan? Uh, supaya mereka rasa selesa dengan saya dan supaya mereka boleh berkarya lebih daripada itu sebab apabila uh, saya anggap pelajar tadi sebagai rakan mereka uh, uh, apa ni rasa malu mereka untuk mendekati uh, cikgu tu saya rasa dapat diatasi dan mereka pun akan lebih uh, dekat dengan kita dan dan uh, ini akan memudahkan lagi lah to ways uh, apa ni communication antara saya dengan pelajar saya. Okay next slide. Kalau tengok kat sini uh, Banyak eh gambar-gambar aktiviti uh, pelajar saya. Okay kalau uh, sebenarnya gambar-gambar ni adalah simbolik. Okay gambar-gambar ni adalah simbolik yang saya mahu tunjukkan Bahawasanya sebenarnya pelajar kita ni um, cikgu uh, mereka adalah satu apa ni golongan yang mahu mencuba yang sentiasa mahu mencuba benda baru mereka ingin tahu dan uh, kalau kalau kita tengok pada zaman inilah uh, uh, Iaitu apa ni uh, kita berada dalam revolusi ir 4.0 jadi saya, saya melihat raja ni dia ada satu macam energi untuk um, yang macam uh, energi dia ni macam sentiasa eh uh, spark insentiasa uh, membuat-buat untuk uh, untuk try untuk try benda yang uh, apa ni beyond the boundary. Okey, jadi uh, sebagai seorang guru uh, kita patutnya beri mereka peluang, uh, mencari peluang beri pada mereka. Yes, uh, dalam masa yang sama betul kita cakap uh, pelajar kena cari sendiri. Tapi sebagaimana saya uh, slide yang sebelum ni lah Cikgu, uh, saya ada Uh, saya ada maklumkan bahawasanya pelajar ni ibarat anak-anak kita mereka tetap perlu diberitahu tetap perlu dibimbing lah uh, untuk mereka uh, mereka nak jump ke satu platform yang lebih tinggi Okey kalau tengok yang seterusnya okey ini adalah ciri-ciri uh, uh, bagi uh, pelajar abad ke-21 yang biasa kita dengar adalah empat uh, C iaitu communication, collaboration, critical thinking dengan creativity. Tapi yang saya apply dalam kelas uh, biasanya lima uh, perkara. Okey, yang pertama adalah uh, digital literacy. Okey, di mana pada saya uh, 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 digital literacy ini adalah satu keperluan untuk pelajar hari ini. Kalau mereka tidak dilengkapkan atau tidak mempunyai kemahiran Uh, dalam digital literasi mereka uh, agak sukarlah untuk mereka uh, navigate kepada dunia digital hari ini. Okey, yang kedua, of course mereka uh, perlu ada uh, apa ni? critical thinking. Okey, uh, sebab uh, kita tahu pelajar uh, golongan muda sepatutnya uh, boleh uh, berfikir secara uh, lebih kritik kritikal. Okey, uh, tentang dan boleh decide apa yang baik, apa yang tidak baik uh, yang uh, dalam setiap aktiviti yang mereka lakukanlah. Okey, a uh, skill yang ketiga adalah uh, global citizen. Okey, uh, saya sentiasa terapkan pada pelajar bahawa sebenarnya uh, mereka memerlukan uh, skill ini. Kenapa? Sebab uh, dalam dunia hari ini mereka perlu berinteraksi dengan pelbagai uh, apa ni pelbagai uh, kumpulan uh, ataupun kumpulan uh, ataupun uh, apa ni manusia bukan manusia kumpulan manusia ataupun rakan yang mungkin datang daripada uh, pelbagai negara uh, yang mempunyai pelbagai uh, culture yang berbeza bahasa yang berbeza okey yang seterusnya uh, pelajar juga perlu mempunyai uh, skill dalam komunikasi dan uh, apa ni collaboration lah communication in communication and collaboration di mana uh, skill ini memerlukan mereka untuk uh, respect each others uh, apa ni boleh mendengar pandangan orang lain Men boleh mendengar dan menerima pandangan orang lain okey dan uh, skill yang terakhir yang kelima adalah uh, Thinking creatively. Yang ni skill ini uh, pelajar sangat perlukan untuk uh, apa ni Untuk uh, mereka terus uh, uh, katalah dalam sesuatu inovasi mereka boleh uh, uh, lebih kreatif menghasilkan benda yang belum ada ataupun uh, uh, mereka boleh menghasilkan satu benda yang uh, ada improvement lah berbanding benda yang sedia ada. Okey, uh, tu sedikitlah pengenalan. Okey, sekarang kita masuk kepada um, apa yang saya nak kongsikan hari inilah iaitu dua projek inovasi saya. Yang pertama adalah Food Fortok dan yang kedua adalah projek Food Safe Tank. Okey, sebenarnya projek Food Fortok ini adalah projek yang uh, apa ni, pelajar saya lakukan. Saya dan pelajar saya lakukan uh, bermula pada tahun 2017. Kemudian diteruskan pada tahun 2018 dan penerusan uh, bagi projek Food Otak ni diteruskan uh, dengan aplikasi dalam dunia sebenar pada tahun 2019 dan 2020 okey dan dijenamakan semula dengan nama Food Safe Tank. Okey kita tengok yang pertama iaitu pada tahun 2017 uh, dalam pelajaran matematik eh untuk projek Food Food Fortok ni Sebenarnya uh, untuk projek full for Thought ni Saya uh, hack uh, lesson plan saya Saya uh, pada masa tu mengajar uh, topik statistik Jadi saya mengajar topik uh, statistik Dalam mata pelajaran matematik tingkatan 4 Dan uh, at the same time saya tengok Pelajar saya macam Bila saya tanya nak guna kat mana uh, Topik statistik ni Kalau belajar statistik ni kat mana awak nak apply Macam mana awak mereka tak boleh uh, respon dan memberikan jawapan dengan yakin. Jadi uh, pada waktu tu saya saya lihat saya rasa saya perlu bagi uh, sesuatu yang uh, di luar uh, apa ni di luar kemampuan mereka. Maka saya uh, saya pilih satu isu iaitu isu pemaziran makanan. Jadi apabila saya pilih isu tadi, saya minta pelajar ni uh, buat sedikit study lah Okey dan saya tetapkan objektif dan uh, learning outcomes lah untuk projek tadi. Okay, maksudnya uh, yang ni macam more kepada project based learning. So uh, bila uh, saya come out dengan satu isu iaitu pembaziran makanan dan saya tetapkan objektif adalah uh, objektif bagi projek ni adalah untuk uh, foster awareness. Okay, untuk uh, apa ni memberi kesedaran terhadap isu ini kepada uh, masyarakat ataupun kepada uh, dalam skop pelajar tadi kepada rakan-rakan di di sekolah dahulu. Okey, kemudian saya tetapkan learning outcome-nya maksudnya uh, at the end uh, of this activity Pelajar tadi boleh menghasilkan uh, pelbagai cara yang kreatif untuk mempromosikan uh, apa ni? kempen uh, kesedaran tadi. Okey, jadi uh, pelajar ini pun Uh, yang pertama sekali saya minta pelajar ni cari statistik uh, Sebab saya nak relate dengan subjek matematik tadi lah Jadi saya minta pelajar ini cari statistik yang berkaitan dengan pembajaran makanan So uh, mereka uh, mencari statistik tersebut okay, Kalau tengok dekat gambar ni uh, Mereka uh, kemudian apabila uh, mereka dapati statistik Uh, tentang pembaziran makanan ni amat tinggi dekat Malaysia mereka terkejutlah pada masa tu. Jadi eh uh, cumanya mereka kena bentangkan dapatan mereka statistik berkaitan pembaziran makanan di Malaysia tadi uh, macam mana mereka kena bentangkan dalam kelas. Uh, jadi itulah sedikit kaitan antara uh, topik statistik dengan isu pembaziran makanan tadi. Okey daripada situ mereka dikendaki menghasilkan pelbagai apa ni creative ways pelbagai bahan ataupun alat untuk menghasilkan apa ni untuk mempromosikan membuat kempen kesedaran tadi okey kita tengok yang ni Saya nak share slide ni sekejap Okay, jadi uh, dalam aktiviti tadi Saya dah agihkan pelajar mengikut beberapa kumpulan lah Okay, ada empat kumpulan Kumpulan yang pertama ni mereka kena uh, Menukar uh, Desain Tong Untuk uh, kita semula Makanan terbuang tadi Mereka kena uh, mereka uh, Satu tong kita semula Dalam bentuk dua dimensi Kemudian kena tukar kepada uh, Tong dalam bentuk Tiga dimensi Menggunakan beberapa software tertentulah Okey, kemudian uh, kumpulan yang kedua pula a uh, yang ni biasalah dikendaki menyiapkan flyer uh, untuk menghasil, untuk uh, digunakan dalam promosi kempen kesedaran tadi. Uh, kumpulan yang ketiga ni uh, di mana ada pelajar yang dia ada skill, dia ada kemahiran yang agak tinggi dalam uh, sains, uh, dalam apa ni dalam komputer. Uh, mereka dikendaki menghasilkan uh, game. Uh, dua dimensi uh, menggunakan uh, software tertentulah. Okay, kemudian uh, uh, kumpulan yang keempat dikendaki compile semua hasil tadi dan buat promosi masa tu seingat a uh, apa ni virtual learning environment Frog VLE tu masih ada. Jadi uh, mereka promosikan dalam Frog VLE um, dia lebih kurang macam laman laman uh, sekolah lah. Okay, kalau kita tengok kat sini Okey, kalau kita tengok kat sini uh, Apa Projek ini uh, Melibatkan Sebenarnya telah melibatkan apa ni uh, Beberapa skill lah dalam 21st Century Learning Design Iaitu yang pertama adalah uh, ICT for Learning okay. Kemudian uh, Knowledge Construction Dan juga Collaboration jadi saya nak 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 pelajar saya ni dapat berkolaborasi berkolaborasi di mana jika ada satu kumpulan yang uh, tidak uh, berjaya menyiapkan tugas mereka tadi maka keseluruhan projek ni akan lah Jadi di sinilah uh, mereka kena bekerjasama antara setiap kumpulan tu pula. Uh, dan alhamdulillah uh, uh, projek ini telah berjaya Uh, dan uh, saya, saya terpilih untuk ke Microsoft Global Education Exchange 2018 di Singapura pada masa itu uh, dan uh, berpeluanglah untuk membentangkan uh, projek ini di Learning Marketplace dekat uh, Microsoft uh, dekat Education uh, Education Exchange tersebut. Okay dan uh, pada tahun 2018 saya ingat uh, satu uh, apa ni satu uh, uh, artikel telah dikeluarkan oleh uh, Microsoft uh, Asia uh, tentang a uh, apa ni project fotok ini dan uh, pada akhir tahun uh, 2018 uh, sekolah kami telah dikunjungi oleh uh, Microsoft uh, oleh Mr Paul Zetter ada masa tu saya ingat uh, untuk me Mewideokan eh me -mewideokan, uh, uh, pengajaran kerana uh, pada yang fotfot yang uh, subjek matematik tadi pada tahun 2017 yang pada tahun 2018 tu saya nak pergi next slide Okay. yang pada uh, apabila pada uh, tahun 2018 lesson plan yang sama uh, pembazir isu pembaziran makanan saya cuba pula dengan uh, pelajar tingkatan 1 masa tu uh, untuk subjek asas sains komputer objek dengan objektif yang sama dan learning outcome yang sama uh, saya lihat uh, uh, apa ni hasil hasil uh, pelajar tadi tetapi hasil pelajar yang saya dapati adalah agak berbeza dan uh, lebih, orang kata lebih uh, wow lah. Sehingga kan uh, uh, Mr. Paul Zetter yang saya sebutkan tadi iaitu uh, beliau adalah daripada Microsoft uh, Asia Pasifik datang ke SMK Kubang Krian untuk -kan, uh, uh, apa ni apa yang dibuat oleh saya dengan pelajar saya di dalam kelas. Okey kita sama-sama tengok video ni. ගණක විද්‍යාව පිළිබඳ වැඩී ඩක් පාසල් තුළ තිබිය යුතුයි මෙය මේ අකාරෙන් දිගටම පැවතු නොත් අපි අපේ ළමුන්ගේ අනාගතය අවදානම්ගට ලක් කරනවා. ගුරුණට සහ දෙමෝපියන්ට පරිර විද්‍යාව, ප්‍රධාන අධ්‍යාපනය කොටසක් බව පෙන්ඩීමම සදා මු පරිිගණක අ්‍යනාගාරක් සකස් කරanya sains computer diajak secarabaha singa dengan aplikasi dunia sebenarnya. Apabila saya menggabungkan ilmu sains komputer dengan aplikasi dunia sebenar, pelajar saya melibatkan diri secara aktif untuk mengubah dunia. Saya telah mereka rancangan pengajaran sains komputer untuk membolehkan pelajar saya menangani cabaran global seperti pembaziran makanan. Chúng ta cần nhiều hơn những giáo viên dạy khoa học máy tính. Tôi sinh ra và lớn lên ở một vùng núi xa xôi, nơi không có những khóa học về khoa học máy tính. Tôi đã cảm thấy bị bỏ lại phía sau. Tôi đã trở thành một giáo viên để dạy cho những đứa trẻ các kỹ năng cần thiết trong tương lai để đảm bảo rằng không ai bị bỏ lại phía sau. Tôi tin rằng mọi giáo viên đều cần có một tư tưởng phát triển và dám chấp nhận rủi ro, kể cả trong và ngoài lớp học. 特殊學校比較缺乏俾學生真正體驗電腦科學嘅機會。不過，對於有特別學習需要嘅學生，科技可以話係改變佢哋嘅生命。向有特別學習需要嘅學生教授電腦科學，需要更多同理心，去為佢哋揾一個學習方法。而我就將編程同埋視覺藝術融合埋一齊。我會用一啲遊戲式嘅學習工具，例如 Minecraft，加上視覺藝術嚟教佢哋編程。 will more the skills and Teachers tend to think that they need computers, connectivity, and they need to know about computer science to teach computer science. I believe it's easy to teach a lot of ideas in computational thinking with just cards, string, crayons, and lots of running around. What matters is to make computer science fun and engaging for students. Any teacher from any discipline can do it. There's nothing to fear, even if you haven't taught computer science before. Okay, itu uh, video yang. Uh, Uh, Mr. Paul tadi datang, Microsoft uh, Asia Pacific tadi datang ke sekolah. Video kan untuk digabungkan bersama dengan uh, video guru-guru lain di Asia. Uh, apa ni untuk menghasilkan satu video berkaitan dengan Future Ready Asia. Okay, next. Okey. Uh, jadi uh, itu adalah uh, yang tadi itu semua adalah berkaitan dengan uh, projek inovasi Food for Talk. Uh, kalau dalam uh, saya boleh ringkaskan di sini, Food for Talk sebenarnya adalah satu projek base learning uh, untuk menimbulkan kesedaran tentang pembaziran makanan. Jadi pelajar-pelajar uh, ini dikehendaki menghasilkan pelbagai uh, tools ataupun alat uh, untuk digunakan dalam kempen kesedaran tersebut. Jadi uh, dalam penghasilan tadilah mereka uh, dapat. Saya mengharapkan mereka dapat kemahiran uh, yang kita kata tadi 4C um, uh, ataupun 5 5 4C plus uh, apa ni uh, to N yang sekarang kan nilai dua nilai tu okey uh, yang basicnya 4C tadilah itu bila pelajar uh, tadi buat dia dapat uh, kemahiran uh, apa ni uh, 4C iaitu uh, communication collaboration uh, critical thinking kreatif uh, okey uh, benda tu uh, pelajar saya buat macam indoor lah maksudnya uh, mereka buat uh, macam mereka buat game, mereka pergi buat kempen. Uh, mereka buat flyer, mereka pergi buat kempen. and then uh, dan mereka hasilkan model dan sebagainya, mereka uh, uh, gunakan untuk buat kempen. Okey, pada tahun 2019 pula menggunakan isu yang sama iaitu isu pembaziran makanan. Uh, saya memilih beberapa pelajar pelbagai umur Uh, yang tadi tu form 4 dengan uh, form 1. Kalau yang ni uh, mereka saya pilih uh, pelajar ada form 1, uh, form 2 dan juga form 4. Okey ada tiga peringkat lah uh, kelas peperiksaan saya tidak libatkan pada masa tersebut. Okey saya letakkan di bawah aktiviti club uh, dan uh, mereka ni sebenarnya adalah uh, pengawas penggerak digital di sekolah. Jadi uh, saya galakkan pelajar tadi menyertai satu program Iaitu yang kita sebut program Design for Change uh, Program Design for Change ini sebenarnya uh, Dianjurkan setiap tahun oleh uh, Impact Hub okay, Jadi uh, menggunakan isu yang sama, pelajar ini uh, Cuba buat dalam bentuk uh, yang lebih real Yang, bo yang boleh apply kat luar jadi uh, mereka memilih uh, satu goal dalam 17 goal yang ada uh, uh, goal SDG uh, iaitu sustainable development goals tu dia ada 17 jadi pelajar ini memilih goal yang kedua iaitu zero hunger. Jadi mungkin uh, para penonton tertanya-tanya apa kaitan zero hunger dengan uh, pembaziran makanan. Okey jadi uh, kalau tu kita tengok dulu kat sini tu dapat tengok eh daripada video tadi. Uh, itulah apa yang pelajar saya buat dalam projek food safe tank ni. Okey sebenarnya uh, projek ini agak berbeza dengan food for talk tadilah. Jadi projek food safe tank ini uh, sebenarnya mereka uh, buat berdasarkan uh, design thinking uh, yang telah ditetapkan oleh pihak design for change lah iaitu ada empat langkah feel, imagine, do dengan share. Dan biasanya kalau kita tengok uh, design thinking, uh, dia ada yang lima step tu. Uh, yang empathize, define, ideate, prototype dengan test. Tapi untuk di uh, apa ni uh, uh, DFC ni, untuk design for change ni, mereka tetapkan uh, step yang lebih simple dan ringkas uh, kerana melibatkan kanak-kanak uh, sejak sekolah rendah okay, hinggalah uh, sekolah menengah. So uh, uh, apa yang mereka buat ni mereka merasakan uh, tidak gembira apabila uh, ada makanan yang dibazirkan sedang uh, sa di satu tempat dalam dunia ni ada a uh, ada apa ni uh, a mereka yang tak dapat makan. Okey jadi mereka uh, cuba apa ni explore creative idea lah macam mana nak gunakan makanan yang uh, apa ni a uh, dibazirkan ini untuk satu manfaat lain. Okey, jadi uh, kalau kita tengok kat sini uh, dalam projek ni gambar-gambar uh, ni menerangkan eh macam mana uh, uh, projek ini dijalankan. Yang pertama uh, ya yeah, pelajar saya menghasilkan beberapa uh, apa ni? Uh, yang pertama sekali mereka uh, apa ni? melakukan kempen juga itu kempen kesedaran. Mereka pergi ke tadika, mereka bawa game yang mereka buat. Okey pelajar ni pun buat game juga. Okey sebab uh, kalau kita sebut je uh, pelajar ataupun kanak-kanak uh, dalam uh, IR dalam apa ni zaman IR 4.0 ni mereka seolah-olah tak dapat dipisahkan daripada uh, tools ataupun alat-alat digital tadi. Jadi Uh, pelajar uh, kumpulan pelajar ini juga menghasilkan game dua dimensi mereka bawa game tersebut ke tadika uh, kenapa mereka bawa ke tadika sebab mereka nak cerita tentang pembaziran makanan tapi nak nak tarik perhatian anak-anak uh, kecil tadi mereka bagi main game dulu tentang pembaziran makanan okey uh, jadi uh, kat sini uh, kemudian mereka juga buat kempen di sekolah Um, uh, di mana mereka mengajukan pertandingan, um, membuat poster dan sebagainya. Okey, yang seterusnya pelajar saya uh, dalam grup ni, dalam projek ni, mereka lebih kreatif. Uh, mereka uh, mereka cakap lagi mereka nak buat uh, DIY food waste, food waste tank. Jadi mereka ke kedai RM2 dengan modal hanya RM5. Uh, mereka beli macam baldi kecil tu dengan uh, baku bakul, penapis dan sebagainya. Mereka buat Uh, DIY food waste tank mereka videokan dan upload dalam YouTube uh, untuk kempen bahawasanya uh, semua isi rumah boleh buat sendiri uh, food waste tank ni Okey, kemudian mereka kempen dengan cikgu-cikgu mereka kat sekolah, dengan komuniti sekitar dan dalam masa yang sama, uh, kalau tengok ada gambar kat sini, tong biru besar tu uh, pelajar saya buat uh, satu food waste tank yang besar dan mereka letak dekat taman sains di sekolah Okey, Uh, kenapa mereka buat sebab mereka macam uh, nak attract lah perhatian pelajar lain, guru lain uh, bila mereka uh, bila pelajar lalu mungkin pelajar akan tengok lah uh, tu tong apa. Okey jadi uh, mereka dah cat sembuh cat siap-siap ni uh, dan labelkan uh, food waste tank. Okey, food waste tank uh, mereka uh, tong ini mereka gunakan uh, mereka uh, ambil kelak segala makanan terbuang tadi Okey mereka letakkan uh, apa ni dalam tong letak uh, apa ni bio catalyst dan sebagainya dan mereka uh, selepas dua minggu uh, sorry selepas satu minggu mereka akan ambil semula makanan yang diperam dalam tong tadi masukkan dalam pasu and then mereka cover dengan uh, lima 5 inci tanah. Tanah tadi tanah apa-apa sajalah tanah-tanah yang ada di sekitar sekolah ti, uh, tak semestinya tanah bebaja dan sebagainya. Sebab sekarang uh, mereka guna makanan terbuang tadi masukkan dalam tong uh, menggunakan uh, biokatalis sebagai apa ni mangkin dia. And mereka masuk uh, selepas seminggu mereka ambil masukkan dalam pasu, masukkan tanah biasa, uh, mereka biarkan selama lebih kurang dua minggu. Selepas dua minggu mereka akan uh, gaulkan semua tanah yang ada ke atas tadi dengan uh, food waste yang uh, apa ni yang mereka letak kat bawah dalam pasu tadi gaukan dan atasilah kompos dan kompos ini mereka gunakan di sekolah ni eh mereka gunakan di sekolah untuk uh, menanam uh, macam sayur sayuran simple uh, contohnya macam bayam brazil uh, pokok oregano uh, mereka tanam and then mereka uh, harvest uh, dan bagi kepada rakan-rakan yang lain untuk educate Rakan-rakan mereka tadi untuk makan makanan yang berkhasiat okay, jadi Dan mereka namakan projek ni sebagai food safe tank Tank tu lebih kepada terima kasih macam tu lah Ini simbolik lah nama food safe tank ni Jadi inilah yang pelajar saya buat dalam Projek food safe tank Kalau kita tengok macam simple sahaja Tetapi kami juga tidak percaya lah Seolah-olah tidak percaya kerana Akhirnya apa yang pelajar ni buat mereka uh, apa ni videokanlah videokan dan hantar dalam uh, page uh, design for change tadi dan uh, telah menarik perhatian World Largest Lesson. Jadi uh, dari uh, apa ni kami pun tak menyangkalah kami uh, uh, akan dipilih sebagai pemenang uh, The World Largest Lesson Plate Pioneers Award pada tahun 2009 masa tu. Uh, tempat pertama dimenangi oleh uh, negara uh, satu sekolah uh, di Kenya. Okey, tempat kedua uh, sekolah kami lah dan pelajar-pelajar uh, ini telah uh, berjaya uh, mendapat hadiah USD enam ribu dan uh, hadiah ini mereka boleh pilih sama ada uh, nak gunakan uh, apa ni? Nak gunakan uh, secara Pribadi ataupun nak gunakan 6,000 USD ini untuk belanja ke Rome, Itali untuk membentangkan hasil kerja mereka, hasil ni projek mereka ini dengan pelajar-pelajar dari negara lain. Uh, jadi saya saya beri kebebasan pada pelajar saya masa itu dan uh, mereka memilih untuk menggunakan wang hadiah tadi sebagai belanja mereka untuk ke Rome untuk membentangkan dan share tentang projek mereka ini dengan pelajar-pelajar lain di Rome. So uh, saya rasa mereka uh, pelajar saya masa itu telah membuat satu pilihan yang tepat dan terbaiklah kerana pengalaman pergi uh, membentangkan hasil projek tadi uh, buat sharing dengan pelajar-pelajar daripada negara lain dekat room tu adalah satu pengalaman yang tidak boleh dibeli. Dan apa yang mengejutkan juga kami di sana, uh, Alison Bellwood ni uh, iaitu uh, creator dan director The World Legislation Uh, beliau berada di UK masa tu uh, terbang semata-mata nak jumpa pelajar SMK Kubang Krian yang menang di mana uh, yang ni adalah di luar di luar perancangan lah sebab kami pergi tadi dengan uh, Impact Hub uh, apa ni uh, team DFC uh, kami pun terkejut, agak terkejut lah masa tu tetapi kami uh, saya sebagai guru rasa uh, sangat bangga dengan pelajar saya dan saya rasa sangat seronoklah waktu tu sebab belajar belajar pun rasa macam happy benda macam soalah tak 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 dijangka sebab untuk makluman penontonlah sekolah saya ni adalah sekolah harian biasa di mana pelajar-pelajar yang masuk ke sini sebenarnya adalah pelajar-pelajar yang UPSR mereka daripada form 1 tu UPSR mereka bukannya straight A 6 A tak ada mereka adalah pelajar biasa-biasa tapi Apabila uh, apa ni kita sebagai guru dan sekolah uh, pihak sekolah sendiri memberi sokongan yang besar terutama pentadbir a uh, guru-guru yang lain juga memberi sokongan yang uh, besar yang hebat uh, beri support yang uh, a respect sama ada keuangan, uh, semangat dan sebagainya pelajar-pelajar ni rasa mereka uh, boleh boleh ke depan lagi a uh, Okey kalau kita tengok ini ni semua adalah kenangan-kenangan semasa berada di Rome lah. kalau penonton boleh tengok rupa ataupun wajah saya tu happy face. happy kegembiraan mereka tu seolah-olah tak dapat digambarkan. sampai sekarang pun dah setahun hampir setahun berlalu mereka masih lagi menyebut-nyebut tentang perkara ni. Okey dan uh, impak dia amat besar apabila mereka ke luar negara membentangkan di depan pelajar-pelajar uh, daripada negara lain masa tu bila mereka balik ke sekolah mereka menjadi seorang yang sangat confident, yakin, uh, boleh membimbing rakan-rakan yang lain dan sebagainya. Okey, uh, yang ni untuk tahun 2021. Saya uh, apa ni uh, pelajar dah ada satu tim pelajar yang datang, tim lain pula Uh, tapi atas isu food waste juga maksudnya atas isu, isu uh, apa ni uh, isu global juga uh, mereka nak buat something yang lebih uh, advance lah uh, yang ni uh, kita akan tengok apa yang pelajar ni nak buat tahun 2021 tapi dah mereka dah datang pada saya ada perancangan-perancangan yang dia orang nak buat. Okey. Jadi uh, saya saya rasa penonton boleh nampak di sini. Maksudnya kita tak perlu satu isu yang pelbagai, kita tak perlu macam uh, uh, dalam satu tahun tu nak buat banyak oh, tajuk. Uh, lebih baik fokus kepada satu tajuk, satu topik tapi pelajar kita boleh berkarya pelbagai pelajar boleh join bukan pelajar yang sama tapi pelbagai pelajar uh, mungkin pelajar-pelajar yang lain okay. pelbagai peringkat umur uh, boleh join dan uh, boleh menghasilkan uh, apa ni menghasilkan benda-benda yang uh, kreatif yang bersesuaian dengan zaman mereka lah, okay. Jadi uh, saya rasa itu sajalah sedikit perkongsian yang tidak seberapa daripada saya Cuma saya saya suka dengan satu tagline uh, Tagline ni sebenarnya adalah daripada rakan saya juga Iaitu uh, kemenjadian murid dan keberhasilan guru ni uh, Untuk SMK Kubang Krian ni uh, Pada kami setiap warga sekolah itu berhak untuk cemerlang tak kira pelajar ke rakan guru ke pelajar pelbagai pelajar boleh berhak untuk cemerlang. Jadi sebagai guru um, apa ni kita uh, perlulah uh, lebih advance, lebih kreatif dan um, perlu bimbing. Ah ha, perlu bimbing pelajar tadi uh, sebab pelajar tadi kalau kita biarkan dia dia tak boleh ni kita tak boleh harapkan uh, dia bergerak pada landasan Be betul kita boleh uh, kita kata nak pelajar itu berdikari. Yes betul tapi at the same time kita kena tengoklah kalau mereka ada tersilap kita kena bimbing. Uh. Okey jadi saya rasa itulah sedikit uh, perkongsian daripada saya. Um, saya buka untuk Q&A Terima kasih Cikgu Azrina atas perkongsian yang uh, Amat menarik uh, Dengan peserta-peserta kita So uh, okay uh, kita, Sekarang ni kita buka sesi untuk Q&A so, Kalau ada siapa-siapa yang nak tanya Cikgu Azrina apa-apa soalan boleh type soalan anda di ruang chat box kita dalam Facebook pun uh, daripada Rahatun Marwaji diucapkan tahniah kepada Cikgu Azrina. Terima kasih. Okay, then okey. Cikgu ada satu soalan untuk Cikgu. Semasa Cikgu uh, dan pelajar-pelajar Cikgu conduct project food for tank ni, aku sempat uh, food sorry, food safe tank lah. Uh. Apakah cabaran yang cikgu dan juga pelajar-pelajar cikgu hadapi semasa tengah proses untuk uh, menghasilkan projek ni? Okey, uh, Cabarannya uh, pelajar dia macam ni je. Ni, Puan Marian. Dekat sekolah pagi mereka kena masuk kelas. Uh, itu itu uh, core business uh, kami cikgu dan juga pelajarlah. Pelajar hmm. kena belajar, guru kena mengajarlah. Jadi... Uh, Uh, saya kena spend masa dan pelajar saya pun kena spend uh, kena korbankan masa di waktu petang lah dan mungkin kadang-kadang kadang-kala uh, kadang pada hujung minggu. Uh, jadi uh, pelajar ini kena datang uh, kena berkorban masa sikit, balik lambat sikit untuk siapkan projek. Tapi uh, saya lebih fleksibel lah maksudnya kalau hari ini pelajar ada kelas tambahan uh, kita tukar hari lain. Saya bagi peluang pada pelajar sendiri untuk menentukan. Uh, hari apa yang uh, hari apa dan jam berapa sampai jam berapa mereka akan berada di sekolah sama-sama untuk eh uh, menyiapkan projek tadi. Okey. Okey, ah satu lagi soalan ni Cikgu daripada Facebook daripada Puan Rahatun. Adakah waste food yang digunakan dikhususkan contoh hanya sisa makanan kering sahaja? Okey, uh, bila kita nak uh, apa ni proses uh, uh, makanan yang terbuang tadi, yang tak habis tadi untuk dijadikan kompos, uh, dia ada beberapa syarat lah uh, tidak semestinya makanan kering. Dia boleh macam uh, katalah nasi ke, lebihan sayur-sayur uh, yang kita potong wujud akar sayur tu kan? Ah uh, ataupun sayur-sayur yang buruk tu, kulit pisang dan sebagainya boleh. Cuma biasanya dia tak boleh macam tulang Uh, kalau macam uh, ayam tu kan dia ada tulang kita kena asingkan sikitlah ikan tu dia ada tulang sebab uh, proses untuk me me apa ni mereputkan tulang-tulang uh, tadi ambil masa hmm. jadi dalam masa seminggu dia tak sempat reputlah lah hmm. uh, itu pun kita dah guna biocatalyst biocatalyst ni sebenarnya kita boleh beli secara online lah hmm okay. Okey, saya semak daripada chat box kita cikgu ya. Okey, satu soalan daripada Yogesh Warren. Bukan satu. Oh. Dia tanya soalan pertama. Adakah pelajar adakah pelajar yang baik eh sorry, adakah pelajar yang baik sahaja atau cara lain? Saya kurang faham soalan ini sebentar cikgu ya. Saya scroll. Adakah pelajar yang bank sahaja atau chairman? Oh, kalau boleh kita minta uh, Yogeshwaran untuk type semula ya. Okey, tak apa. Untuk soalan seterusnya daripada G Lee, dia kata, thank for the insightful sharing, Madam. How to motivate the student to get involved in the project? Okey, untuk memotivasikan pelajar, Biasanya hmm, Macam ni cikgu uh, Macam ni eh Cikgu-cikgu Ataupun penonton semua Kita dulu Sebagai cikgu Kita kena Dilihat Sebagai orang yang Sangat bersemangat Faham tak Jadi pelajar ni Dia Dia uh, Kita perlu Jadi kita perlu Inspire Orang sekeliling kita Jadi saya sebagai cikgu Saya sendiri Kena ada satu semangat Yang sangat tinggi dulu And then uh, Yang kedua Pelajar ni Kita kena Fahamkan mereka jadi bila katalah uh, kita nak uh, libatkan mereka dalam sesuatu projek, kalau kita just okay, uh, letak dalam grup WhatsApp, okay, cikgu ada satu uh, projek ni nak nak on, uh, projek ni pun ada pertandingan, uh, hadiah dia menarik, pelajar tak layan. Memang dia orang tak layan, tak kira lah hadiah tu RM10,000 ke RM20,000 dia tak layan. Tapi kita nak cakap, okay, projek ni bagus, you boleh buat boleh buat macam ni, macam ni, and then you boleh uh, improve lagi macam mana ikut idea you and then uh, cikgu akan sokong cikgu akan uh, ajar kalau you tak faham yang ni cikgu akan macam ni kalau you tak faham nak buat uh, program apa-apa uh, cikgu boleh ajar kalau you tak faham nak nak apa ni nak setup uh, arduino ke apa uh, kita boleh sama-sama cari cikgu kalau cikgu tak boleh ajar cikgu akan cari pakar lain Biasanya kami juga bekerjasama dengan uh, UMK uh, Kami ada hubungan yang baik Hubungan yang baik ni macam mana? Bukan hubungan yang baik secara rasmi tu tidak Kadang-kadang eh? saya uh, uh, Hello uh, Dr. Nini, Nini Boleh tak uh, datang tolong ajar sikit Kami ada masalah sikit bahagian ni uh, Kita tak boleh request mereka untuk datang ajar A sampai Z kan? Uh, sebab kita kena tahu mereka pun ada core business Yang mereka kena laksanakan jadi kita minta, okay, kita ada, kita dah buat macam ni macam ni, kita ada problem sikit lagi sini. Okay, mereka akan datang bantu kalau macam tu. Hmm. Jadi uh, pelajar tadi nak memastikan mereka sentiasa bermotivasi, cikgu tu dulu kena ada high motivasi lah. <tik> motivasi yang tinggi. Kemudian cikgu ni kena sentiasa macam positif, uh, bersemangat, happy. Uh, macam pelajar tengok kita pun, pelajar nak datang dekat tau. Betul. Oh, macam tu. Betul bila bila uh, dia uh, apa ni pelajar tengok macam tu uh, secara tak langsung mereka akan jadi okey saya boleh ni cikgu saya kata saya boleh saya boleh dan kita sebagai cikgu lagi satu kena yakinkan pelajar bahawasanya mereka boleh kalau ikut tanya mereka uh, tak boleh lah tak boleh uh, itu uh, apa ni ayat awal mereka lah, tak boleh tu biasa tapi kita kena uh, sentiasa cakap awak boleh you boleh you boleh macam ni uh, baru dia nampak bila dia nampak Uh, apa nih uh, yelah bila dah nampak everything akan uh, berjaya lah insyaallah Okey oh. okay, tapi saya sentiasa tegaskan kepada pelajar saya kemenangan itu adalah bonus yang penting yang tak dapat dibeli adalah pengalaman pengalaman uh, yang mereka akan dapat sepanjang untuk siapkan projek tadi Okey okay. jadi uh, so bila tak berjaya ke dan at the end mereka hanya dapat uh, apa ni certificate sebagai uh, certificate penyataan sahaja pun mereka rasa happy sebab uh, sebab apa ni hubungan ataupun pengalaman yang mereka dah dapat tadi okey jadi uh, sebab tu saya berterusan saya dan rakan-rakan saya rakan-rakan cikgu saya ada kami ada ramai di sekolah ni cikgu-cikgu pun bersemangat jadi uh, uh, apa ni kami sentiasa uh, ada team Tim pelajar yang nak join apa-apa pertandingan. Oh. Ha, tapi cikgu kena so, korban masa sikit lah. So kiranya macam kebanyakan pelajar-pelajar kat sekolah cikgu tu dia orang sendiri yang uh, voluntary. Ya yeah, bila kita oh. tanya, okay nak join tak? Nak. Ha, Teruskan. Oh, ha. Okay. Oh, bersemangat. Pada awal dulu agak agak susah jugalah sebab pelajar macam tak yakin. Tapi bila banyak dah kemenangan yang ada yang uh, diperolehi, dicapai di sekolah tadi oleh pelajar-pelajar yang berlainan. Ber, uh, Jadi yang baru nak join pun rasa bersemangat lah. Sehingga kadang-kadang kami uh, dalam setahun tu agak kepenatan uh, untuk handle pelbagai projek pelajar tadi. Hmm, uh. okay. So, okay. Apa ni Ah ha, daripada ada soalan lagi ni cikgu daripada Aloysius Siap hmm. uh, hmm. dia tanya cikgu what's the feedback from parent agaknya dari uh, ibu bapa punya feedback pula terhadap uh, apa ni projek-projek yang cikgu uh, apa, sediakan untuk anak-anak mereka tu uh, adakah uh, orang uh, uh, apa? Ni? Alhamdulillah lah feedback uh, dan sokongan daripada ibu bapa tu sangat bagus. Kalau tak percaya, you all boleh come datang ke sekolah saya tengok dan uh, hubungan uh, apa ni? Uh, sekolah dengan PIBG pun sangat bagus PIBG support Sangat menyokong uh, projek-projek Yang dilakukan oleh pelajar Dan tadi saya nampak dalam check box Ada yang tanya Bajet biasanya siapa yang tanggung mm -hmm. uh, Bajet biasanya uh, PIBG terus Kalau kita uh, forward Okey pelajar ada nak buat projek ni Nak masuk pertandingan ni PIBG memang bagi uh, bajet Sebab lah. uh, mm -hmm. untuk pelajar Okay dan uh, feedback daripada ibu apa, sangat uh, mereka uh, mereka sangat gembira lah sebab yang yang ni untuk anak mereka. Betul. Betul. Gembira. Betul cikgu. Okay so, macam ni lah Puan Mary Ann. Saya, saya ni sebenarnya saya dah tua. Dah 40 lah. Dah 40 nak masuk 40, 40 something lah. Okey. Jadi saya uh, sebagai seorang pendidik, kita tak ada lagilah perasaan uh, untuk macam uh, cikgu tu nak glamour ke tak tak tak, tak ada ikhlas. Sum uh, betul saya cakap eh. Kita, uh, sekarang kalau apa yang ada dalam minda saya ni, uh, saya fikir uh, ke mana pelajar saya ni? Nak pergi Apa yang uh, Saya boleh Saya mungkin rakan-rakan saya pun Dia memang uh, Maksudnya Niat kami Cikgu-cikgu ni Saya rasa cikgu di seluruh Malaysia lah Dia memang satu je lah Untuk nak tengok Pelajar kita ni berjaya uh, Apa lagi Selagi apa Yang boleh kita bagi pada pelajar Itulah yang uh, Kami cuba buat lah uh, Kalau boleh uh, Maksudnya kalau pelajar berjaya tu Kita cikgu dan pihak sekolah pun Tumpang gembira hmm. okay. uh, kita pun okeylah terima kasih cikgu sebab bila kita tengok saya pun sebagai ibu-ibu bila dengar cikgu bersemangat macam ni kita sebagai ibu bapa pun terasa nak bersemangat of course kita nak sokong projek-projek yang boleh membantu pembangunan anak kita kan yeah. so a uh, kejap cikgu oh kebanyakan dekat chat box ni uh, dia orang oh, dia orang kata good sharing cikgu pengalaman itu betul pengalaman tu paling berharga And then dia orang kata satu kerjasama yang bersepadu dan dapat memberi satu pengalaman yang menarik serta manfaat. Hmm. Ada juga yang mengucapkan tahniah, terima kasih kepada Cikgu, very good as a role model, keep on the good job Cikgu, Be a salute. And then daripada PPD Kuala Selangor, tahniah Cikgu, guru yang kreatif dan rajin memberi semangat yang tinggi kepada pelajar. Tahniah, salam dari PPD Kuala Selangor. Terima kasih. So, Nampak gayanya kita tak ada lagi apa-apa soalan daripada para peserta kita. Sebelum kita akhiri sesi kita pada petang ini, okay, uh, saya just nak bagi tahu kepada para peserta kita yang uh, kita akan kita ada sediakan borang maklum balas untuk uh, peserta kita isi dalam ruang checkbox bentar lagi. So kita mohon kerjasama para peserta kita untuk mengisi borang tersebut. Uh, untuk kami menilai keberkesanan uh, webinar ataupun aktiviti yang kami jalankan sepanjang musim e-KLSF ni nanti. Okey kalau uh, apa ni para peserta boleh tengok uh, kalau tak sempat nak isi dekat ruang checkbox ni kita pun akan uh, letak sekali dekat dalam kita punya Facebook live lah uh, di bawah video cikgu ni. Okey. Dah eh. Okey cikgu. Okey, tanpa melengahkan masa sebelum kita akhiri sesi ke petani macam biasa saya nak minta para peserta kita untuk onkan kamera sebab kita nak ambil uh, gambar kenangan kenang-kenangan bersama cikgu Azrina ni ha so minta semua onkan kamera Terima kasih semua uh, apa join webinar ni pagi ni. Eh rakan saya pun ada. Sama-sama. <laughs> okay semua dah ready ya. On three. Satu, dua, tiga. Okay sekali lagi. Satu, dua, tiga. Okay, okay sekali lagi ya. Okay. Okay, satu, dua, tiga. Okay, terima kasih. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Azrina sebab berkongsi dengan kami. Okay. So, kami harap insya Allah tahun hadapan. Di uh, SF bagi peluang. Kita pun uh, amat berbesar hati sebab uh, dapat cikgu terima jemputan kita walaupun agak last minute kita harap tahun hadapan sekiranya pandemik ni dah tak ada EKLSF boleh datang ke sekolah cikgu pula untuk menganjurkan aktiviti-aktiviti macam ni. Ah boleh a uh, dipersilakanlah. Terima kasih ni sekolah uh, My Digital Maker Champion School. Okey uh, okey. kami amat mengalu-alukanlah uh, uh, a mana-mana sekolah yang uh, nak datang nak buat benchmarking ke hmm. atau nak berkongsi apa-apa selagi kami boleh bantu kami bantu sebab uh, kami di sekolah dia uh, kami ada satu prinsip lah. maksudnya kami bukan bergerak untuk uh, sekolah kami saja kalau boleh sekolah di seluruh Malaysia tu sebab kita kan semua anak Malaysia betul. kalau boleh kita nak semua sekolah berjaya semua murid tu berjaya tak adalah nak bersaing uh, sekolah ni sekolah ni dengan sekolah ni tak ada betul macam okay. tu Terima kasih cikgu. Okey, sebelum saya akhiri petang ni, saya cuma nak bagi tahu para peserta kita bahawa besok uh, pada 15 Disember kita akan ada eh sorry, besok pada 16 Disember kita punya sesi webinar akan bermula pada pukul 10 pagi. So, besok merupakan uh, workshop eh daripada pensyarah Yuta kita. Uh, tajuk workshop tersebut adalah How to make your own cheese uh, yang ini memang sesuai untuk pelajar-pelajar sekolah kita uh, terutamanya pelajar-pelajar sekolah rendah dikira macam uh, kitchen, science kitchen uh, dan diikuti pada pukul 11.30 pun kita ada lebih kurang sama macam cikgu Azrina juga uh, punya title ini tapi yang ini daripada pencerah Yuta kita workshop dia bertajuk Composting Food Waste into Fertilizer for Home Gardening Ah, menarik juga ni cikgu. Pada pukul 1 kita ada satu lagi webinar daripada guru ikon stem kita a uh, iaitu inisiatif during pandemic dan diikuti oleh uh, dua a uh, talk daripada pelajar sekolah menengah, kita iaitu pada pukul 2.30 dan 3.30 so untuk maklumat lebih lanjut, para peserta kita boleh semak kita punya laman Facebook Kuala Lumpur Engineering Science Fair sebab kita akan post semua poster-poster dan juga jadual webinar kita dalam Facebook kita Okay, terima kasih, terima kasih kerana luangkan masa kepada kami terima kasih Cikgu Azrina So saya ucapkan uh, apa ni semua untuk uh, apa ni take care stay safe jangan lupa pakai pelitup muka eh, kalau keluar. Okay, terima kasih. Terima kasih Mary Ann. sama sama cikgu. Bye.